Musi solidariti mahasiswa Malaysia dan juga merupakan mangsa pada awkulah. Ah uh, apabila mahasiswa berkampung di datang mereka maka pihak universiti telah mengambil tindakan menggantung mahasiswa yang terlibat lah. ada 2 3 orang kat sini. Uh, dek kerana hanya dua alasan iaitu pertama memalukan universiti, yang kedua uh, mengganggu gugat ketenteraman awam. Uh, walaupun Maswa tetap meyakini bahawa AUKU tidak relevan sama sekali Walaupun ianya sudah dipindah Baik, uh, soalan saya uh, untuk diajukan pada panel, ketiga panelis lah Memandangkan saya mewakili generasi mahasiswa sekarang uh, Saya cuba untuk meminta pandangan panelis uh, Apabila kita dah baca sejarah gerakan mahasiswa sebelum ini Berhadapan dengan pilihan raya umum Yang kita tahu pernah juga bahawa, mahasiswa membawa idea manifesto mahasiswa Sekitar 60-an, 70-an Apakah sekarang uh, sudah tiba masanya uh, Untuk mahasiswa uh, menghantar calon bertanding dalam pilihan raya umum kali ini Walaupun uh, ketiga-tiga panel ini tidaklah mewakili mana-mana parti badan parti politik secara serius lah maksudnya bukanlah kata tiga-tiga panel ni memutuskan kesan mungkin Datuk Seri Anwar Ibrahim pun boleh respon lah ha. jadi apakah sudah tiba masanya Mahasiswa bertanding mata calon untuk bertanding dalam pelari umum kali ini sebab kita tidak mahu mahasiswa hanya dilabelkan dengan uh, tanggapan-tanggapan yang seperti mana barisan nasional telah buat kepada mahasiswa mereka iaitu seperti mana mereka telah lancarkan kelab penyokong barisan nasional mereka hanya mampu tumbuhkan kelab penyokong sahaja di kalangan mahasiswa mereka yang hanya carry jamu yang sasarkan sekitar 5 ribu ahli sahaja sedangkan mahasiswa angkanya sehingga mencecah 1 juta jadi apakah uh, ini adalah signifikannya masa yang sesuai ...untuk kita tampilkan badan mahasiswa bersama-sama Pakatan Rakyat menolak barisan nasional dalam perayaan umum kali ini. Okey. Uh, alright. Soalan terakhir bagi sesi kali ini. Uh. Saya Ismail bin Mahmud daripada Kementerian Pertahanan. Uh, sekarang saya nak soal soalan saya. Uh, kalau itu sejarah Islam... Ha, apa dengan Nabi Musa dia berdebat. Jadi macam mana kita tak ada berdebat? Ha tu, <tuh>, tu ada <tuh>, Ha tu sound saya. Okay. Uh, soalan yang menanyakan apa ruangan untuk berdebat. Ya, betul? Betul soalan itu. Dibit. Ha. Melihatkan suasana di mana parti politik tokoh-tokoh uh, daripada terutama daripada Suara Nasional enggan berdebat. Uh, jadi jadi di di dibandingkan analogi tadi dengan uh, zaman Firaun. Okey, kita menyebut panelis Ada beberapa soalan Tapi ada yang saya jelas Ada yang saya tak berapa jelas lah kan, eh? Saya tahu mungkin nanti panelis lain Tapi yang saya Agak paling jelas dan saya rasa saya boleh apa ni, jawab sikit tentang menghantar calon Apakah sampai masanya mahasiswa meletakkan seorang calon untuk bertanding dengan PRU? Mira? Yeah, right? Okey Untuk jawab soal ini, biar saya cerita sikit latar belakang apa tahun 69 Di mana apa, mahasiswa mengeluarkan satu apa, manifesto mahasiswa Latar belakang dia begini. Kami mahasiswa pada ketika itu apa waktu itu saya di luar negeri sebenarnya. Uh, balik saja ada beberapa kawan dalam exco dia cakap saya amat dia kata hari itu MPUC ada keluarkan manifesto kelang raya tu dia kan eh. Jadi macam mana? Oh begitu ke? Tapi habis begitu sajalah. Jadi kita cakap Oh mungkin kalau MPUC mengeluarkan dia punya manifesto dalam pilihan raya kita juga boleh keluarkan dan kita tak mau ketinggalan sebab biasa pada ketika itu mahasiswa menganggap diri dia sebagai the vanguard orang yang ke depan yang apa benda pun isu apa pun kita ke depan kemudian ada satu cadangan dia kata mungkin kalau kita letak calon boleh menang sebab pada ketika tu memang nama AMSU tu agak terer juga lah kan eh Boleh lah, kalau letak mungkin kalau tak menang pun tak kalah Agak-agak nah, ya Dan kebetulan saya tahu beberapa itu orang daripada kami telah diminta oleh parti-parti politik gerakan pada ketika itu saya sendiri pernah dipanggil oleh Tan Chee untuk bertanding atas nama Atas di bawah tiket parti itulah kan eh Tapi saya tolak Sebab saya anggota parti rakyat Saya tak boleh lah kan eh Dan saya tahu juga Allahyarham siapa Siapa, siapa anak Rustam Amlo Rustam, Rustam Sani juga pernah diminta Dan ada beberapa orang lagi diminta Tapi akhirnya kita bincang Timbul satu pendapat begini kalau kita betul-betul nak bertanding Kenapa mesti atas nama mahasiswa Sebab Dengan satu calon Kalaupun menang Apa yang mahasiswa boleh buat Sebab kita selalu menyatakan bahawa Mahasiswa adalah sebahagian Daripada rakyat Kalau kita berani umpanya nak bertanding Bertanding sebagai Anggota rakyat Bukan pelindung sebagai. Jadi intinya. Apa salahnya kalau mahasiswa nak meletakkan calon hari ini Mengapa nak pakai nama Atas mahasiswa So mahasiswa adalah sebahagian Apa Sebahagian daripada Integral part of the society Memang sebahagian daripada masyarakat itu Sebab itu bila kita mengutak hak Bila dia cakap mahasiswa tak boleh ini Tak boleh itu Mengapa mahasiswa tak boleh Sebab kita adalah sebahagian daripada masyarakat Kalau Masyarakat, anggota masyarakat boleh bercakap Tentang isu-isu politik Mengapa masyarakat tak dibenarkan Kita menentang itu bukan Bila kita Tentang hak kita, kita cakap Kita sebagian daripada Masyarakat, tapi bila nak Tanding, kita nak cakap kita atas Mahasiswa, saya rasa tak berapa Itu sangat lah kan eh? Kalau nak bertanding, ok, alright Anak jantan, aku bertanding Sebagai rakyat Malaysia Ini hak aku Jangan perjuangkan hanya mahasiswa, jangan perjuangkan hanya kepentingan kepentingan yang sekterian begitu. Memang dia identiti dia sebagai mahasiswa, tapi mahasiswa adalah sebahagian daripada masyarakat. Bila kita menuntut ini, kita menuntut sebagai hak kita sebagai rakyat. Ini pandangan saya lah, kan? Eh? Sekian. kalau tak salah tadi uh, bukan debat tadi tentang kesan daripada ikatan akta ke tadi, tadi saya ringkas Ini beberapa perkara kesan daripada UUCA ataupun Universiti Universiti College X ini. pertama di mana persatuan mahasiswa telah diikat kedua kepimpinan mahasiswa juga turut diikat Tiga, para pelajar diatur mengikut keperluan uh, universiti. Yang keempat, ahli akademi juga terikat. Yang penting adalah kampus, otonomi kampus telah musnahkan oleh Akta Universiti. Jadi saya minta izin kenapa saya tadi sebab. Kerana saya teringat ke sahabat saya, Allah Yarham Abu Zah, Abu Zah yang selepas kepada isu balik, ia telah akhirnya masuk menyertai Parti Komunis Malaya Lepas saya bebas 3 minggu Beliau muncul ke rumah sewa saya di uh, kampung baru ULPJ Dan dia beritahu saya zaman kalau tak ada berita maknanya kita baik Apa yang saya sedih ialah bapak dia Pak Ali datang berjumpa saya selepas saya balik berjumpa dengan saudara Syamudin dan Allahyarham Yarham Yunus di UK dan kawan-kawan yang lain bapak dia datang jumpa saya dan merayu supaya saya boleh mengikut bapak Pak Ali kata dia percaya saya lah yang tahu ke mana abu ni sebenarnya sama ada digunakan sama ada ke dalam atau di luar dan dia kata kalau saya beritahu Dia akan tutup mata rapat Kalau Allah irham Abu Zia ke dalam Tapi saya oleh kerana Memegang rahsia itu Maka sampai akhir Saya tak beritahu Dan dia merayu rayu, rayu dengan saya Tolonglah keluar dari mulut saya Yang Abu ni di dalam Kerana dia menerima satu surat yang dipos kepada kampung dia atas nama Pak Ali oleh ke, uh, yang stemnya adalah Dicop di Cameron di Highlands Oleh kerana surat itu Ada dua Pak Ali di kampung itu Dia pun tak ambil Pak Ali se seorang lagi pun tak ambil Akhirnya posmen ambil Tapi dia syak yang sahabat sini ke dalam. Jadi sampai akhir saya tak beritahu Dan Sampai sekarang saya memang Bila ingat abu ini Saya sedih ke ayah dia pak ali yang begitu-gitu begitu, -begitu, begitu merayu sampai akhir sampailah saya hantar dia balik ke uh, session uh, the saya tidak pecahkan yang Allah yang habaq buza ni dah jadi uh, CPM masuk dalam hutan itu yang menyebabkan saya se apa Sebab ingatkan saya telah telah berdosa ke tidak dengan pak ali ni jadi itulah Okey, jadi kita membuka peluang bagi pusingan kedua. Sekiranya ada soalan, saya minta hadirin hadirat uh, short and simple eh. Soalan jelas terus pada tujuan. Right. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Khalid daripada kumpulan aktivis mahasiswa independen. Uh, saya nak tanya pendapat daripada bekas-bekas aktivis mahasiswa 60-an, 70-an dulu. Kalau kita lihat pada hari ini, saya pada zaman dulu, zaman 60-an, 70-an di mana gerakan mahasiswa melakukan kerja-kerja membumi kepada rakyat. Mereka turun ke kampung-kampung, mereka lakukan kerja-kerja berkhidmat untuk masyarakat dan sebagainya. Tapi pada hari ini, wujud kelompok-kelompok, kumpulan-kumpulan mahasiswa yang menggelarkan diri mereka sebagai aktivis mahasiswa. Tetapi mereka tidak mahu untuk melakukan kerja-kerja yang membumi kepada rakyat. Bila kita edar risalah, dia kata itu cara lama. Bila kita turun ke kampung-kampung dia kata itu tidak profesional Dan sebagainya seumpamanya Jadi apa pendapat sama ada mana-mana aktivis di hadapan sana untuk menjawab uh, Apa pendapat tentang konon-kononnya ada idea, idea baru yang perlu kita lakukan pada hari ini Di mana kerja-kerja membeli kepada rakyat ini terpaksa dilupakan Semata-mata untuk kita mengejar uh, peredaran zaman Silakan Terima kasih Berikutnya Assalamualaikum, saya Tengku Iman Zuriana daripada Langkawi uh, Aktivis kepada Asalkan Bukan UMNO okay, uh. okay, Soalan pertama saya adalah uh, Apakah nasihat Tuan Hamid kepada pemimpin dan mahasiswa hari ini Terutamanya UM dan UKM supaya mereka bangkit Perjuangkan isu nasional Bukan uh, isu masalah baik dalam kampus saja dan juga bukan terpekik isu Palestin kena serang tapi diam bila isu kemiskinan, penindasan dan juga penindasan rakyat. Uh, maka soalan saya yang kedua adalah saya terpaksa tanya soalan ini kerana saya yakin selagi barisan nasional berkuasa um, aku tak akan dibebaskan maka apakah channel yang sesuai bagi uh, mahasiswa untuk memperjuangkan isu nasional uh, dia di sebalik aku tu itu saja. Terima kasih. Okay, terima kasih. Mungkin soalan terakhir. Peluang soalan terakhir ada? Tak ada? Okey. Kita silakan panelis respon pada soalan-soalan. Tentang soal mahasiswa turun ke bawah tadi kan eh Dia beginilah dalam mana-mana zaman pun saya rasa dalam gerakan hebat macam mana pun yang bergerak betul-betul hebat tu tak ramai. Yang betul-betul itu aktivis betul-betul, yang core betul-betul tak ramai. Yang ramai tu pengikut. Jadi kalau saya rasa kalau kita mengharapkan pengikut juga nak hebat macam yang memimpin tu Tak ada pengikut nanti susah juga semua jadi pemimpin Jadi masalahnya cuma begitulah Macam mana pemimpin tu terpaksa nak membuat formula dia sendiri Yang sesuai dengan keadaan Sampai benda yang patut diperjuangkan ada orang yang akan bersama-sama memperjuangkan tapi jangan jangan apa kecewa. Kalau dia sekat jalan dia patah. Ataupun dia tak sampai ke akhir, kan eh? Ini yang membezakan pengikut dengan pemimpin. Pemimpin genggam bara api kita cakap, dia sampai jadi arang. Yang pengik Yang pengikut mungkin kadang-kadang dia genggam, panas sangat nanti dia lepaskan Tapi tak apalah Sekurang-kurang banyak orang genggam lepas, genggam lepas, genggam lepas Mati juga api itu Jadi kita jangan kecewa Kalau nak jadi pemimpin, terpaksa menghadapi ini Dan dalam keadaan pula, dulu dengan sekarang Jangan ingat dulu hebat sangat Dan seolah-olah sekarang, mahasiswa sekarang tidak hebat saya selut kepada setengah mahasiswa yang dalam keadaan susah sekarang dia masih bergerak. Kalau tidak masakan dalam isu-isu yang kebangkitan akhir-akhir ini kan eh mahasiswa ada yang digantung, tak dibenarkan itu tetapi dia tahu, dia tahu masalahnya, dia tahu akibatnya tapi dia tetap juga marah dan Orang-orang macam ini memang tak banyak akan tetapi kesannya memberikan satu dorongan yang begitu hebat kepada ramai orang Dan kita jangan nafikan ini Sekian, terima kasih Jadi uh, bertanya pasal sekatan-sekatan apakah channel yang boleh dilakukan Saya rasa saudara-saudari para pelajar sekalian lebih tahu bahawa di zaman mutakhir ini banyak kemudahan-kemudahan yang boleh digunakan untuk memberi kesedaran kepada rakan-rakan mahasiswa kalau dibandingkan dengan zaman kami orang tahun 70-an di mana dahulu untuk menghubungi para pelajar itu susah sekali sekarang ni sudah boleh banyak kaedah yang boleh dilakukan untuk menimbulkan kesedaran untuk menimbulkan kebangkitan jadi saya sangat kagum dengan para pelajar yang bangkit walaupun dikongkong oleh fakta dan juga digantung tak kalah dia tadi saya rasa ini adalah satu gerakan yang boleh membuka kesedaran di kalangan rakan-rakan yang lain jadi dalam hal ini saya yakin bahawa saudara lebih memahami situasi dan kondisi sekarang dan kemudahan-kemudahan yang ada pada masa sekarang Exploit lah Gunakan perkara ini untuk Membangkitkan lagi kesedaran Di kalangan para pelajar Supaya cetusan baling ini Sentiasa panas Dan berada di dada para pelajar pada masa ini Baik, begitulah Sesi forum dan soal jawab Di antara panelis, tokoh-tokoh penggerak demonstrasi baling 1974 dan soalan-soalan yang diajukan oleh hadirin hadirat kita memberi sekali lagi tepukan gemuruh kepada pewira-pewira rakyat yang masih lagi kuat berjuang memperjuangkan nasib rakyat kita menyebut mereka ke bawah semula dan seterusnya saya tanpa melengahkan masa lagi kerana kesetukan masa menjemput sesi Uh, persembahan selingan bagi meredakan sedikit suasana kita. Ya. Saya menyebut saudara penyanyi puisi saudara Dezali diikuti oleh penyanyi uh, Nick Jidan.